Yeah. Can Lila Lila, okay? So, oh, W Duma, no. Thank you for you guys support, okay? For you guys supporting. Nanti support yang mana jangan ni lekas punya, jadi reaction tak kasih tak mungkin kasih nanti lah. Nanti awak jadi comment below tu lah. Ni tak mungkin pelat kalau cuba ni. Tapi jadi terus banyak ni jadi reaction ni. Jika telor awak di acen tu, ini mana tak kasih sana. Awak ni Tommy Pane, bukan Tommy Pane ni, kalau ada awak our channel name Jungle Peace Entertainment mana Jungle Peace Entertainment ah orang ni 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 lo kalau awak jadi official gitu lah na mungkin lo ni akhir ni orang Tommy Pan ni orang ni fight awak dengan ni mila awak hunter ni na kalau hunter ni orang ni awak channel ni na Abang ni Lakuser na, Lakus, tapi mana? Okay, Lakuser, Berser mana? Berser. Abang ni Lakuser Berser B U Z Z E na, Berser. Okay. Abang ni, sura natu lera awal ni hegi bawa deh, the support bawa deh, awal ni atat awal ni amma kuar la na. Sura yane reaction awal deh, tara awal deh ni. Di dalam jemai reaksi tengok kerja lelaki ni cakap, awak jadi ter, awak jadi channel mana, office channel, aku dah nanti le support wajib deh. Bahasa ni cuma ni Jungle Peace Entertainment, awak jadi ni awalan ni sarat awal lah, tuh itu ni ada bahasa ni awal tu channel lah. Awak keilah tara awak jadi no, who is the best mana awalan pakai kuat korang, pakai maji mana dalam pada pakai lera kasunya lah, kena dia, kena awal dah. Lain tu kena tak korang, aku dah jadi sibluban, nanti ko di ko ada lah, kena leli no. You beat him up, man. You beat him up, you know. Tommy Panidu beat Hunter, mama. Hunter will be back soon, you know. I had to do lolly. Had to lolly. What's up, mama? I had to do. But what with the lolly? What's up? What I love with the lolly,
ตอนนี้เอาไว้โลคิลคิปลูดเนาะคิดดูว่าเนี่ยสรุปว่าเดี๋ยวเฮาเท่าไหร่สรุปว่าแค่นี้ท็อปฮันนี่เนาะท็อปฮันนี่จังเกิลพีซเอ็นเตอร์เทนเมนต์เอาไว้จะได้ท็อปฮันนี่แฮปปี้รอบมันเนาะกูตอนนี้แฮปปี้รอบเราเวอร์ลี่เวอร์ได้ดี Yeah, no.